Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi, I'm Dr. Linda, founder of Skyhill Clinic Malaysia. I'm a certified advanced hormone therapy practitioner by International Hormone Society of Belgium and has been practicing for the past 10 years. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sesi FB Live bersama Dr. Linda kini kembali. Alhamdulillah, hari ini hari Ahad. Salam berhujung minggu kepada semua yang bersama-sama kita. InsyaAllah kita akan abadikan, kita akan manfaatkan sesi kali ini dengan lebih baik lagi insyaAllah pada tahun ini. Hari ini 23 Januari 2022 bersamaan 20 Jamadil Akhir. Alhamdulillah. Siapa yang sudah bersama kita pada malam ini agak lain pada kali ini kerana kita bersiaran ber-FB Live pada malam hari berbanding tahun lepas ada setiap hari Ahad juga tetapi siang hari insyaAllah. Right, siapa yang bersama-sama saya pada malam ini kita sangat teruja apabila setelah berehat selama 3 bulan, Masya Allah lama 3 bulan. Dan kita kembali dengan FB Live setiap Ahad insyaAllah. Doakan kami istiqamah sepanjang 2022 ini insyaAllah setiap bulan second week of Ahad. Okay, insyaAllah doakan kami. Baiklah, kita tak nak berbuang masa lagi. Boleh kita tengok siapa yang dah bersama saya, adakah boleh dengar jelas suara saya? Boleh kita tengok di ruang komen ya insyaAllah. So kita sangat-sangat mengalukan hari ini pasangan duet saya yang sudah bersedia pada malam ini. Topik kita sangat istimewa juga kerana in conjunction with Thyroid Awareness Month iaitu bersempena bulan kesedaran thyroid pada Januari yang disambut setiap tahun pada bulan Januari. Mungkin agak jarang-jarang kita dengar ya bulan kesedaran thyroid ini. Nanti kita tunggukan di ruangan komen. Apakah anda yang selalu dengar apabila ada banyak bulan-bulan kesedaran, kanser payudara dan sebagainya, bagaimana dengan bulan kesedaran thyroid ini? Baiklah. Jadi saya dah katakan kita ada topik kita yang menarik pada malam ini. Pasangan duet saya juga sudah bersedia pada malam ini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puan Ana, Ummi Putri. Masya Allah. Yes. Sudah bersedia agaknya pada mereka yang bersama kami. Dan sekali lagi kita ingin menjemput Dr Iman Thalia sudah berada di dalam studio. Dipersilakan. Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Dr. Linda. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alright, Dr. Iman sekarang ni inilah dia siapa yang saya sebut tadi pasangan duet saya. Kita berbaju biru bersama-sama pada malam ni. Dr. Iman manis berbaju biru. Apa khabar Dr. Iman? Of thyroid awareness kan, the colour is blue. Okay, itu yang kita nak cerita. Ada sebab. So Dr. Iman dah bocorkan disebabkan biru itu ialah colour ribbon biru sebenarnya kan, thyroid awareness month ni. Dr. Iman, apa khabar sekali lagi? Okay, Alhamdulillah. I'm good. Thank you. Dr. Linda, how are you tonight? Good too, Alhamdulillah. Excited to be here. That's for sure. Very interesting topic for all our women following Skyhill Clinic. Masya Allah, insyaAllah Dr. Iman. Sekali lagi kita dah bersedia, kita nak buang masa Dr. Iman sebab 1 jam ini sangat bermanfaat sebenarnya. Kita nak kongsikan banyak sedikit kupasan. Kita berduet jadinya kita ada buat something new. Kita akan kupas, Dr. Iman akan kupas, saya akan kupas, boleh? So lebih ceria lah kita katakan. InsyaAllah Dr. Iman. So Dr. Iman sudah bersedia. Kita nak tengoklah Dr. Iman kan sebenarnya kenapa kita nak share dulu kenapa sebenarnya bulan kesedaran thyroid ni perlu disambut setiap Januari, setiap tahun pada bulan Januari. Sebenarnya Dr. Iman ada 3 sebab utama. Okay, boleh kita sharekan kepada viewers. Saya sebenarnya tak nampak viewers lagi. Ada tak komen-komen? Okay, dah masuk. Alright, I can see. Siti Rahmah, saya raikan dulu Dr. Iman yang bersama-sama kita. Siti Rahmah Isman, jelas. Puan Ana, Umi Putri kata rindu nak jumpa Dr. Linda. I'm your patient. Masya Allah. Oh, ni Puan Hana. Wow. Pakai nama
panel lain, tak kenal pakai nama panel ni. Okay. Dr. Iman, so mereka ni kenal kita dan mereka ramai yang sudah bersedia. Yes, thank you. Dah dengar dah ada jumpa dah ni ya. So thank you Puan Hana. Please kalau boleh keep sharing, tekan butang share supaya kita sampai lebih manfaat kepada ramai yang menonton insya-Allah. Alright. So balik kepada perbincangan kita Dr. Iman, apakah 3 sebab Yes. utama mengapa bulan kesedaran thyroid ini perlu kita raikan pada Januari ini? Okay. So yang pertama Dr. Iman, biar saya katakan dahulu, kerana inilah masanya untuk kita tahu ataupun kenali dengan lebih rapat lagi organ dinamakan thyroid ni. Okay. Dr. Iman, kita selalu sayangi jantung, kita selalu kan sayangi organ-organ yang lain. Thyroid juga ialah organ yang kita harus beri cakna, kelenjar thyroid, kerana ia mempunyai fungsi-fungsi yang utama untuk wanita dan juga fungsi badan. Alright, fungsi-fungsi yang terbaik. Nanti Dr. Iman akan kongsikan. Betul Dr. Iman? Apakah Betul. fungsi-fungsi organ thyroid ni dan hormon thyroid yang dirembeskan. Baik. Yes. Yang kedua, Dr. Iman boleh tak saya habiskan dulu ya? Dr. Iman dah excited ni nak cerita sebab Dr. Iman ni dah sediakan slide yang menarik untuk anda wanita yang menonton, penonton-penonton semua, follower-follower kami semua, insya-Allah Dr. Iman dah sediakan slide yang baik insya-Allah. Yang kedua, saya dapat rasakan kita nak buat pemeriksaan thyroid ni kita sangat galakkan kan Dr. Iman? So Yes, mungkin betul. Dr. Iman boleh share sikit kan, sebenarnya kita nak buat ni, kita nak pastikan kita ni boleh screening sebenarnya thyroid, kita panggil kesihatan thyroid ni boleh di screen dengan mudah. Betul? So itulah dia, nanti kita akan katakan dengan simple blood test saja kita boleh diagnose keadaan thyroid kita. Dan yang ketiga, apabila kita sudah diagnose, semestinya rawatan awal boleh diberikan kepada semua wanita apabila ada masalah gangguan thyroid sebentar tadi. So ada berapa perkara sekali lagi? 3 perkara. Baik, ataupun 3 sebab utama yang kita boleh ambil tahu ataupun ambil rebut peluang ini mengapa thyroid, kesedaran thyroid ini perlu kita raikan Januari ini. Baiklah Dr. Iman, dah bersedia? Dah. Okey, tu dia. So Dr. Iman pun dah bersedia, kita sudah menghampiri, kerana kita akan ambil masa dalam 40 minit pertama. Selepas itu kita akan raikan soalan. Boleh Dr. Iman? Kita boleh buka soalan kepada mereka-mereka yang bersama kita sebab saya pasti ada banyak soalan yang mahu ditanya ataupun diajukan kepada kami berdua. Kami berada di sini, we are here for you to answer all the questions insya-Allah. Right? Justru itu tunggu till the end sebab last 10 minit terakhir kita akan memberi ruangan question and answers. Baiklah, saya nak berikan soalan pertama kepada Dr. Iman. Saya dah buka dulu. Thank you. Tu dia, Dr. Iman sudah diberi salam by one of our patients tadi daripada Puan Hana, Dr. Iman. Okay. Puan Hana sebut apa? Tu dia. Admin boleh bantu? Salam Dr. Iman tu, such a nice person. Selalu beritahu kawan-kawan, tu dia. Dengar tu. Alhamdulillah. Thank you. Alright, Dr. Iman saya nak perkenalkan lagi ya. Dr. Iman ni adalah sebagai seorang estetik physician. Dan baru-baru ini Dr. Iman sebenarnya mendapat satu lagi pencapaian akademik. Beliau telah disertified sebagai salah seorang functional medicine practitioner by International Institute Functional Medicine of daripada USA. Okay, itulah dia kepakaran Dr. Iman pada ketika ini dan beliau adalah salah seorang doktor yang bertugas di Skyhill juga. Sebab itulah saya baru nak sebut, Puan Hana dah sebut dulu. Okay, alright. So good. So sekali lagi kita boleh bantu admin, siap, kita dah bersedia untuk slide Dr. Iman yang pertama. Soalan yang pertama saya nak ajukan kepada Dr. Iman. Baik. Kita semua nak tahulah, kita back to the basics lah Dr. Iman ya. Kenapa sebenarnya, apa itu sebenarnya thyroid gland ni? Dia adalah kelenjar apa dalam badan dan apakah hormon-hormon yang dirembeskan? Alright, mungkin Dr. Iman boleh bermula dan selepas ni ada beberapa soalan ya, ada 6 soalan begitu. Saya
dengar ini pass to Dr. Iman. Silakan Dr. Iman. Over to you. Okay. Alright, so thank you so much Dr. Linda. Memang excited sangat nak share this topic Good. dengan all our patients, our followers dekat Sky Hill. Masya Allah. Lepas tu if I feel like it's a really good topic for all of us to learn, and then so if you think that you have symptoms of low thyroid or you're struggling with low thyroid, this talk Okay. will truly benefit you. Masya Okay, Allah. and betul Dr. Dina cakap tadi, we have so many special days untuk, for example, World Heart Day, or like for World other Cancer Day. Yeah. well, yeah, exactly. So cancer, cervix, a lot of awareness dengan other Setiap organs yang bulan kita akan yeah, raikan pada peringkat international, maksud Dr. Iman yes, kan? yeah, Ya, betul. tetapi Tapi with thyroid ni, I think it is a little bit underappreciated. But yes, I can yeah, see that. but despite it being a very small gland or small organ, that it Mm-hmm. has massive implications to our health. So it plays a very important role in a lot of ways actually. So the thyroid ni is a very small butterfly shaped gland in our neck. Okay, and it's Mm-hmm. a gland that actually secrete hormones that play major roles in the regulation of many body processes. Okay, and if we can see the next slide, you can see how the thyroid actually affects all these other organs. So the thyroid gland will produce these hormones, T3, and also T4, and also calcitonin. And so Oh wow. so dekat sini boleh nampak yang there's so many different organs that are affected by the thyroid. Okay, so you have the heart, digestion, the brain, bone health, and then also muscle. And so that's why, the thyroid, although it's a small gland, is very, very important. Wow. Yes. Maksud Dr. Iman, thyroid ni walaupun dia satu gland kecil yang berada di depan leher, anterior neck, semua orang pegang thyroid anda. Dekat tengah ni ya, semua orang pegang. Sebenarnya tak boleh dirasai kalau thyroid anda normal. Boleh saya tambah sikit. Ya. Yes. Sebab dia adalah kelenjar yang berbentuk butterfly ini, dan if you can rasa something bulging ataupun rasa macam ada lah doktor bengkak, then something wrong is at your neck. I mean thyroid gland tu boleh dirasai dia membengkak dan membesar. Thyroid yang normal tak boleh dirasai. Ya, dia hanyalah sebesar, sebab I nak add on, Dr. Iman duk sebut gland yang kecil ini yang special sangat. Kenapa? Hanya 10 hingga 20 gram sahaja. Kecil je gland tu, tapi dia merembeskan hormon-hormon yang penting, iaitu thyroid hormone yang diberi nama, dan dia control the functions of the metabolisme dalam badan dan organ-organ lain. Dia macam orkestra lah Dr. Iman kan? Dia Yes, betul. macam ada conductor begitu. Right, Yes. so sekali lagi itu ialah function-function. Sebenarnya dia ada banyak lagi fungsi-fungsi kan Dr. Iman? Yeah, So so actually, I mean, betul Dr. tahan. Dina cakap tu, dia banyak sangat function. So in terms of like Mm-mm. regulating our metabolism, our mood, our weight, our muscle Oh, mass, wow. skin and hair health, sexual health. So it affects women, or all of us, in many different ways. So it's a very important organ. Okay. Okay, so Alright. kita dah tahu fungsi-fungsi thyroid. Kita nak terus kepada apakah tanda-tanda kan Dr. Iman, sebab kita dah tahu fungsinya yang penting. Mungkin apakah slide seterusnya kita boleh pergi ke apakah pula tanda-tanda wanita yang kekurangan thyroid hormon ini? Untuk manfaat bersama perkongsian kita pada malam hari. Pada malam ini, walaupun kita adalah berada dalam bulan kesedaran thyroid, tetapi kita akan memberi manfaat ataupun fokus kepada hypothyroid, iaitu thyroid hormon yang under production. Betul tak Dr. Iman? Yes, Kita lupa betul. nak pesan tadi. Sebenarnya kita tak bercerita pun pasal thyroid hormon yang terlebih dan sebagainya. Betul? So sekali lagi, untuk manfaat bersama untuk malam ni, kita sangat memfokuskan kepada thyroid hormon yang under production.
Faham ya? Sebab tu dia beri nama low thyroid productions or thyroid hormone. Kita panggil hypothyroid. Okay, so teruskan Dr. Iman. Apa yang kita boleh tengok pada wanita-wanita yang kurang ataupun low thyroid hormone ni? In your Okay, experience so Dr. Iman. Mm-hmm. yeah, so I mean, as an experience as an aesthetic physician, so I also see a lot of patients yang datang tentang apa dengan complaints of skin issues basically. Okay, so Wow. a lot of patients yang datang sebab dry skin ataupun Mm-hmm. hair loss or just fatigue. And so bila kita buat screening test or when we look into it further, we do different type of test, kita boleh nampak yang it actually isn't just a skin issue, it actually is deeper than that, which usually relates to hypothyroid or low or underactive thyroid. I Yeah, see. so but kalau kita Alright. tengok kat situ memang ada banyak sangat simptom yang lain. So it can be a lot of other different symptoms yang ada kat situ. And tapi mostly I do see a lot of patients yang complain in terms of dry skin and hair loss or general fatigue. Tapi nak tanya dengan Dr. Linda, what about you? Okay. What type of patients do you see, or can you share a little bit? Okay, Dr. Iman dia dah share sebagai estetik doktor, dia kata wanita yang datang kulit kering dan haus ni ramai. Betul. Yes, Doktor, betul. kulit saya kering. Dr. Iman, kulit saya kering. Boleh tak Dr. Iman laser bagi saya rawatan untuk kulit kering? Betul tak Dr. Iman? And they Yeah. have used and spent such money to overcome that issue. Yes, Alright. sangat banyak. So dia Yes. bila datang jumpa Dr. Iman tu bukan dia the first attempt pun, maksudnya dia dah jumpa ramai ataupun dah membeli banyak krim-krim yang expensive untuk merawat kulit kering tersebut. Okay, the dry Yes. skin and haus tersebut. Apa Dr. Iman katakan tadi, she found, dia akan jumpa lah sebenarnya kalau kita probe further, lah ada masalah lain sebenarnya seperti low thyroid ni, right? Rather than women, wanita spend so much money towards the expensive cream. Kita kan nak cepat kan Dr. Iman, nak quick Yes. fix, right? Okay. Yes. Now I have seen Dr. Iman tanya pada saya, mungkin saya boleh jawab begini. Saya sendiri ialah patient, saya sebagai doktor, saya juga sebagai patient low thyroid sebelum ini. Maybe admin bantu saya untuk cari gambar Dr. Linda yang Allah Akbar. Ada satu gambar Dr. Linda sebenarnya kalau boleh tengok. Boleh kalau jumpa admin bantu saya. Saya jarang share ni dekat public Dr. Iman. Yeah. Okay. Alright, so basically this is Nak since Dr. tengok juga. Iman dah tanya, Dr. Iman nak tengok tak? So basically I hardly share this unless it's my close group presentation kan. So ini yang berlaku pada saya 10 tahun dulu. Masya Allah, right? So apa yang berlaku pada saya sendiri sebagai seorang pesakit yang mengalami masalah kurang hormon thyroid, iaitu hypothyroidism ini. Saya mengalami masalah apa? Tara. Inilah dia sebenarnya cerita ni. Saya bukan mengalami kulit kering, tak. Saya bukan mengalami masalah. Ya Allah, tu dia. Cubalah tengok Dr. Linda dahulu kini. Dahulu dan kini. So what you all can see, sebelum Dr. Iman teruskan dengan explanation apa lagi tanda-tanda wanita yang low thyroid hormone ni, ini adalah saya 10 tahun dahulu saya mengalami masalah weight gain Dr. Iman, unexplained weight gain and difficult to lose weight. At this point of time, I close to 85. Saya menghampiri 85 kilo. Masya Allah, right? And being a doctor, saya tak tahu apa yang berlaku pada diri saya sendiri pada ketika itu. Dan saya selalu sejuk. Tangan dan kaki saya selalu berada dalam keadaan sejuk kaki dan tangan, whereby when I went attended for meetings, dalam bilik meeting saya selalu minta suruh off the aircon. You got me? So I don't enjoy being in cold situations. Dalam tempat yang sejuk saya tak enjoy. And bukan just that, saya struggle in a normal aircon condition tu. Kita panggil normal lah kan, right? But I Yes. can't. Saya rasa sangat tak boleh. And apabila saya shake hand dengan kawan-kawan, tangan saya macam ais.
Saya selalu panggil shake hand test. Saya ingat lagi kalau saya shake hand dengan kawan-kawan, kenapa tangan kamu ni, tangan you ni sejuk? Like that. So sekali lagi, itulah test-test yang saya lakukan sekarang Dr. Iman. Kalau saya bersalam dengan patient saya, kalau saya dapat rasakan sangat sejuk kat tangannya, I know something wrong with the thyroid. Yeah. Right? Actually, I also have that. So Sangat, itu sangat sangat sejuk, ya. ya, Dr. Iman, we have Yes. to listen to the body. Badan kita sudah memberi tanda-tanda. The body is trying to tell us something about, look, the Yes. body need help. Betul tak? Betul. Dia dah trying to say it to us, informing to us something that's not right. Kita yang tak nak dengar to the body. We never listen to the body. Okay? So frankly Dr. Iman, so saya juga sebagai salah seorang pesakit thyroid pada ketika dulu, saya boleh katakan saya low thyroid hormone functions was not optimal, was suboptimal, dan apabila saya menjalani rawatan thyroid replacement therapy, alhamdulillah, I got my life back. Saya easily losing weight easily, alhamdulillah, I can maintain my weight. Dan justru itu, as you can see, dalam masa yang sama kulit pun makin improve kan, energy makin better. So itulah dia sedikit. So saya nak dengar daripada Dr. Iman. Saya dah share daripada saya sendiri. Okay? Thank you so much for sharing your story, Dr. Dinda. Interesting, and I think we all also have our journey kan, in terms of finding out what we actually have as doctors as well. Betul? So yeah, and it's, I mean, talking about hypothyroidism or low thyroid, it's a very, very common problem among women. 1 in 5 Wow. women actually experience this, and I unfortunately, see. 50% are left undiagnosed. Yeah, so Hmm. yeah, so luckily, we have the technology, we have the screening tests nowadays to take a look into what actually is happening. So, So if we can see the next slide. slide. Yes. Boleh Yes, kita nak tengok lagi apakah simptom-simptom yang Dr. Iman cerita tu. Mungkin Dr. Iman, this is slide sebelumnya kan? yes, Tengok okay. masih. So yeah, just talking about how common it is, and 50% of women mostly are undiagnosed, and then the sad part is that 80% or 90% of women Alright. are actually not treated well, and so Okay. but yeah, so why does this happen? Actually, we usually ask this question as functional medicine practitioners, and I think when we look at the causes, if we can look at the slide, sorry, the next slide though. Boleh. Okay, so if we look at this slide, it has actually, when we look at the root cause of why actually there's low thyroid or the thyroid is underactive, it actually has a lot of reasons, when a lot of root causes or a lot of causes that can actually cause this. So ada banyak. So it can, we have to ask this question, whether is it a nutritional deficiency, is it that, you are lacking certain minerals, for example, selenium, zinc, vitamin D, iron, all these important minerals and vitamins that are needed for your thyroid health. Or, I it could also see. be toxins or infections, or even food, the food that we eat, that can also affect our thyroid health, or some food that you're sensitive to, or other allergies. And it could be also aging, inflammation, a lot of ongoing inflammation, or even autoimmune issues that now we have the means to screen for all these things. Mm-hmm. Wow, that's important Dr. Iman. It's a huge topic on this autoimmune, right? Mhm. Sebenarnya kita banyak melihat ramai wanita di klinik kita sebenarnya yang sudah come down with, kita panggil autoimmune thyroid, ataupun kita lebih Betul. kenali sebagai Hashimoto's Hashimoto's thyroid, thyroiditis. yes, Hashimoto's Yes, thyroiditis or Hashimoto's thyroid disease, right? betul. This is so technical, I mean for terlalu medical jargon kita boleh katakan, tetapi percayalah apabila anda tahu, when you read about autoimmune condition tu sendiri, is so
remarkable results if you know how to treat it. You know what I'm trying to say? Maksudnya apabila kita, walaupun dengar tu macam susah je nak treat autoimmune macam tu kan Dr. Iman. So macam Yes, Hashimoto's nampak macam susahnya nak treat, nak rawat. No, yes, actually we should be grateful dengan rawatan-rawatan yang ada currently, the latest approach and kita panggil intervention, ia boleh di reverse dengan mudah and we've seen those, you know. yes, Lately ni ramai pula yang datang dengan Hashimoto's kan Dr. yes, Iman, yes, alright? betul. It's the most commonest cause of low thyroid or hypothyroid. So Great. I think sangat penting untuk kita semua tahu about this. Correct. Yeah. Yes. What else you want to say about this slide? What disturb the thyroid hormones balance? What Dr. Iman trying to say? Dr. Iman nak bagi last elaboration sebelum saya summary, comment sedikit. I think another important cause is sometimes we in terms of like traditional medicine, or if we go back to conventional medicine, Alright. sometimes we forget about the gut, we forget about the digestive Alright. system, which is very, very important actually. And the gut health is can affect your overall health in many ways. So the digestive system is something that we also need to look at in terms of how it affects your thyroid health. Alright. Okay. So what I can comment little bit here on this slide, I would love to comment this, is actually dengan memberi rawatan pil thyroid ataupun walaupun anda mendapat thyroid daripada hospital sekalipun, I mean be it that way, I would love to say that walaupun anda on BHRT thyroid replacement, or we call it T3, T4, whichever ya, the kedua-dua ini, faktor yang Dr. Iman mention sebentar tadi seperti dengan penjagaan diet, dengan mengurangkan risiko kededahnya kepada toksin dan membantu badan untuk mengurangkan risiko inflammation, juga penting. This is what we're going to say as well. Dia bukan saja makan pil thyroid dah baik, kita akan baik, dah akan dapat sihat sepanjang rawatan, Jadi untuk proses healing, untuk proses penyembuhan macam mana saya lalui bertahun-tahun dahulu, in order to make healing or the thyroid functions, thyroid tu jadi improve, we have to look at other important matters, aspek seperti yang kita katakan tadi. Right? Sebab dia bukan bekerja satu untuk satu sahaja. Dia perlu banyak faktor untuk kita ketahui yang Dr. Iman mention. Saya rasa faktor diet, faktor usus untuk gut tadi antara yang terpenting. Sebab tu bila kita datang kat kita kan Dr. Iman, kita tak bagi pil dan terus balik. Betul tak? Yes, Rawatannya adalah menyeluruh. Ya. Yes, betul. And I think Faktor-faktor lain. betul kita cakap tu yang a lot of women that we see sometimes memang dah ambil pil untuk bertahun-tahun. Yes, Let's say. but they still don't feel better. That's it. That's our point. Ya, our point yang kita nak katakan, kita selalu mungkin akan salahkan pil itu ataupun salahkan doktor yang merawat anda. Doktor, thyroid saya tak baik. Doktor, saya masih mengalami masalah apa yang saya alami dahulu. Justru itu, ketahuilah, he need to treat the gut. Usus adalah yang paling penting untuk dari segi proses penyembuhan itu berlaku. Yes, Baik. So this is the most important. Yes, kita akan raikan kepada semua yang bersama-sama kita. InsyaAllah Dr. Iman, kita tengok pada mereka yang bertanyakan soalan. Don't worry. Stay tuned till the end. Kita akan raikan all the questions insyaAllah. The more the questions, the merrier it is insyaAllah. Right? Kita akan jawab dalam masa 10 minit lebih kurang begitu. Sebab allow us to keep sharing these informations insyaAllah. Right? So this is important slides, ladies. Anda yang menonton, sebenarnya kita ada banyak slide untuk kita berkongsikan sebenarnya, tapi tak dapatlah Dr. Iman kan. Kita ada masa 40 minit sahaja insyaAllah. Yes, very good.
From Sakina pun tanya, ada tak diet plan untuk problem thyroid? Kita punya protokol ini macam tebal macam ni protokol untuk thyroid diet. Yes. I'm afraid you have to sit down with us and we can go through one by one. Okay? Tapi kita akan cerita sedikit sebanyak. Kejap lagi. Ada. Kejap lagi ya. InsyaAllah. So Dr. Iman, thank you for that Okay. explanation. So kalau boleh kita nak tengok kan apa dah tahu, kita dah elaborate sikit lah apa kan patient yang kita lihat ataupun kita jumpa di klinik. Lately yang kita nampak is Hashimoto's thyroiditis yang kita jumpa. Apa lagi Dr. Iman? Thyroid yang uncontrolled goiter, itu banyak kita Yes. jumpa. Okay, thyroid yang agak bengkak, ya, kita panggil goiter tu maksudnya thyroid bengkak ya. Lagi Dr. Yes. Iman? I think Ya. most of the cases that we see, I think mostly low thyroid, which is hypothyroid, and also I would say Hashimoto's actually. Ya, you So, agree with me. Okay. yeah, I agree. Yeah. So itulah dia, nanti kita tak dapat nak komen Hashimoto's kat hari ni dalam episod ni, mungkin boleh baca sikit, kita akan raikan pada episod-episod akan datang insyaAllah. Right? So next, let's go. So ramai yang wanita yang kata, okay doktor, saya dah tahu, saya ada tanda-tanda yang macam Dr. Iman sebut sebentar tadi. Saya ada gugur rambut, saya susah nak lose weight, saya ada masalah susah nak conceive, saya susah nak lose weight, mood saya depresif, saya senang low mood, saya sejuk di pagi hari, energi saya sangat kurang. Justru itu apa yang boleh saya lakukan? Dr. Iman, soalan ni banyak yang ditanya kepada saya even dalam Facebook sharing saya. What do I do, doktor? Kata mereka. Sebenarnya mudah saja. When you talk to your doctors, any doctors dalam Malaysia, siapa-siapa saja, okay, boleh membantu anda untuk test this simple test. I'm sure you can see on the screen. Alright, namanya thyroid test ataupun lebih tepat lagi thyroid function test. Apabila kita sebut thyroid function test di hadapan doktor, semua doktor tahu. Tak susah ya, tak perlu nak explain. So dia ada set of blood test, thyroid function test ni, just ambil darah macam biasa dan kita akan tengok tahap ataupun level thyroid hormone anda. Mudah kan? So don't worry, in Malaysia kita ada boleh assess perkara begini sebab kita bukan berada di tempat yang susah untuk buat semudah simple test ini. So when you talk to your doctor, insyaAllah kita boleh lakukan. Okay. So, apa yang kita screen? Apa yang kita test? Kita buat TSH, kita buat free T3 dan free T4. Alright. Okay, akan tanya lagi. Ramai juga soalan Dr. Iman. Doktor, saya jumpa doktor, dia tak nak buat yang T3. Allah, tak apa. Sabar je, okay? Don't worry. Cakap je kat doktor, saya perlu buat 3 test ini. Boleh? Boleh-boleh. I'm sure you know perlu kita dah beritahu. Nanti kita boleh komen sikit. I'm sure ramai yang dah faham sangat ni ya. Kalau Dr. Grinda, Dr. Iman sebut je thyroid function test, kita faham. Alright, dan seterusnya. Apabila kita dah buat test, kita nak buat apa? Ni pula ramai yang tanya. This is very important Dr. Iman. Ya. Kita tengok pada next slide. Ramai yang tanya pula, so boleh tak thyroid saya ini dirawat? Sampai bila saya nak makan ubat thyroid ni? Ada juga tadi, ya, ada soalan. Kita akan cuba raikan insyaAllah. So sekali lagi, percayalah setiap penyakit tu ada ubatnya, right? Setiap penyakit itu ada penawarnya. Itu sudah pasti, sudah dijanjikan. Justru itu keep looking, keep searching, terus mencari apakah penawar untuk thyroid ini. So tak susah sebenarnya. Kita nak berikan sedikit apakah tips untuk healthy thyroid sebenarnya. Boleh kak thyroid slide seterusnya kita tengok. Sebenarnya part of it, sebahagian daripada itu Dr. Iman dah katakan tadi. Maybe kita boleh highlight sikit. Kita zoom yang inilah. Alright? I think can see that. Tak payah tengok muka kita orang sebenarnya. This is sangat penting. Alright? Saya suka kongsikan satu kata-kata hikmah daripada
Kata-kata hikmah ni kata-kata yang mutiara yang perlu kita ketahui lah, kita pegang. In order for us to memberi rawatan kepada pesakit, pastikan mereka boleh let go apa yang mereka selalu suka. Untuk proses menyembuh ni kan kita must let go some of we like. Alright? Seperti berikut. Kita perlu tahu apakah food certain pemakanan yang memberi efek ataupun memberi kesan yang tak baik kepada organ thyroid ataupun kelenjar thyroid anda. Right? Yang paling jelas ada kita nampak ialah caffeine, right? We have to give up certain things in order to heal yourself. Let me be clear again, right? In order to go through this healing process, saya believe, saya sangat percaya, thank you. Saya raikan banyak soalan, insyaAllah. Saya percaya anda should give up some of the food that you may be not, makanan tu tak bersalah sangat tapi it may not good for the thyroid to functions, right? Seperti gluten. Look at that. Gluten is not so good for thyroid hormones, for thyroid gland itu sendiri. Processed food and fast food, I think is quite common. Sugar, alcohol and carbonated drinks and certain veggies and certain like soy product. Betul? So try to minimize this food so that it damage sebenarnya. Dan Dr. Iman kata tadi, take care the gut. In order to be healing, kita mesti cruel sikit, okay? So cruel maksudnya bukanlah tak boleh makan langsung. You just restrict yourself towards that. Alright? So that's the thing yang kita nampakkan, apakah pemakanan yang bagus untuk thyroid. Sebenarnya Dr. Iman ada nutritional support juga untuk hypothyroid. Ada tak untuk slide yang seterusnya? Do we have it? Ada. Oh yes, maybe Dr. Iman can share this one. Okay. I like what Dr. Linda cakap tadi, we have to be cruel to be kind. To be kind. Sebab Yes. kind sebab nak dapat healing kan, nak dapat. So Yes, kita betul. mesti cruel lah sikit, macam cruel. Alah saya tak boleh makan minum kopi. Alah saya tak boleh makan gluten, saya tak boleh makan curry puff. Contoh, macam cruel kan? But it's actually you are kind to your body. Over to you, Yes, Dr. betul. This questions is what are the nutritional support for hypothyroid? Listen, this is very important. All right. Those with low thyroid like me, I'm still taking thyroid pills. I'm actually most of the time avoiding makanan yang tadi, and I'm on these supplements or nutritions. Over to you, Dr. Iman. Yes. Okay, so macam Dr. Linda cakap tadi, it's not just one supplement. It's not just the thyroid supplement to help your thyroid health. So kita ada banyak sangat other supplements or other nutritional support that we can help address kita punya thyroid issues. Okay, so if you can see here, there's selenium, zinc, omega 3, vitamin D, copper, magnesium, vitamin Bs, iodine, vitamin A, and even ashwagandha. Okay, Wow. so all these are very, very important for our thyroid health, actually. So, if you can, find some of these supplements, it would be very good in terms of helping to help address your low thyroid or underactive thyroid, actually. Wow. See? Again, it's not one pill to treat all. Tu dia. Okay. Doktor, kenapa banyak sangat pil bagi saya ni? Sebagai contoh, right? When we have one pill, tetapi kita tak ada semua pil untuk masuk semua. Masuk vitamin zinc, masuk. Betul tak Dr. Iman? We can Yes, afford betul. to have dalam satu pil tu nak masuk semua suplemen, kembung kapsul saya tu dan berletup. If I nak request banyak suplemen ni, doktor masuklah dalam satu pil tu, masuklah vitamin D, masuklah zinc, masuklah ashwagandha, masuklah selenium, meletup kapsul saya order tu. Yes. Again, alright? Rasanya So kalau sekali lagi, dah boleh, dah ada dah kot dekat luar sana, dah ada dah kalau sama boleh macam dah tu. ada. Ataupun maybe you say then multivitamin works lah. It has very chicken dose. Yes. Small dose sangat. So maybe tak membantu tapi tidak untuk spesifik rawatan yang anda ada.
Boleh? Yes. So this is important to me. In order to, we just can't give thyroid pills or thyroid replacement hormone, be Yes. it on the conventional L-thyroxine. Nanti saya akan bantu. Ada soalan daripada L-thyroxine itu. Kita akan komen. Alright. Without further ado, kita akan komen lah sebab dah banyak soalan yang masuk ni. Ya, Alright. betul. Sebab kita ada satu atau dua slide sahaja untuk yang from our Last, side. last InsyaAllah slide. Iman, Okay. kita raikan soalan sebab this is important topic sekali lagi. Kita Okay. boleh bagi slide 100 slide untuk malam ni, tetapi I told Dr. Iman is not that way. Kita dengar apa soalan daripada follower, viewers, anda yang menonton supaya kita akan bantu dan kita boleh achieve that goal dulu. Boleh? InsyaAllah. So boleh kita raikan. Thank you so much Dr. Iman. Kita tengok daripada atas tadi. Don't worry, lepas ni kita sambung ya. InsyaAllah. Okay. Kita bantu sekejap from, okay, this is important. From nama glamour, Ana Umi Putri. Yang katanya Puan Hana katanya. Alright. Okay, boleh kita sama-sama. Okay, maybe boleh admin bantu kami untuk stop share the slide supaya kita boleh tengok and fokus. Lepas ni kita tengok balik, kita pergi balik pada slide. InsyaAllah. Baiklah. Soalan pertama, kalau thyroid membengkak, antara simptomnya sakit tekak ke? Rasa sakit bila nak menelan. Sekali lagi. Thyroid ada kat mana? Dekat tengah tadi kan? Dia butterfly organ. Dia ada kiri dan kanan wing. Dia macam butterfly. Apabila dia membengkak, dia akan sekiranya membengkak soalan Puan Hana, kalau thyroid membengkak, dia akan menolak organ-organ dalaman sekiranya jelas pembengkakannya. I mean, if it's obvious swelling, apabila goiter. Apabila dia membengkak, kita panggil goiter. Boleh? So, soalan Puan Hana, apabila rasa sakit bila nak menelan, kita telan dekat mana? Kita guna organ apa menelan? Throat. Kita pakai tekak. Betul tak? This is esophagus. Ini saluran pemakanan. Okay. So dia tak begitu. Dia tak directly sampai sakit ke saluran pemakanan. If it's really huge, itu very frank. Betul Iman? Masa kita berada di hospital dulu, kita selalu nampak yang huge macam ni. You cuba Google. Dia multinodular goiter. Boleh nampak tak yang seseorang yang macam besar sangat. Then can be ada rasa sakit bila menelan. But most of the time yang biasa tak. Ya, jawapan saya tak. Kalau membengkak yang bagaimana, yang lagi besar mungkin. Okay, Puan Hana harap membantu. Right, this is very important. Okay, InsyaAllah. Tu dia. Okay, Dr. Iman tolong baca soalan daripada Puan Siti Suraya. Okay, from Siti Suraya. Okay, thank you for your question. Assalamualaikum doktor, saya pun ada hypothyroid. Sebelum ni tak tahu sebab apa simptom-simptom tu berlaku pada saya. Alhamdulillah, I've just started taking 33T4 1 grain supplement from Sky Hill. My question is how long we should be on this supplement? Good question, Dr. Linda. I would like to hear you share the answer for this. Alright, Siti Suraya, thank you so much. Sebenarnya itulah soalan-soalan macam ni kan sekarang tak dapat tanya doktor sebab apabila consultation kan Dr. Iman, 1 jam tu Masya Allah banyak sangat kita nak cover. So thank you for this. Okay, keyword here, just started T3, T4. Alright, T4 ni kejap kita komen on the T4 only pill. So untuk manfaat siapa yang menonton, Puan Siti Suraya dah mengambil T3 and T4. Alright, ada nanti soalan kita raikan. So tak apa, dos yang diambil. So soalannya berapa lama saya nak makan medication ataupun thyroid pill ni? Good question. Soalannya
Jawapannya selagi anda berasa, sebenarnya selepas kita dah start, kita akan always monitor. Betul tak Dr. Iman? Yes, Apabila betul. 6 bulan selepas tu kita always monitor kita punya, kita tak ambil ambil tanpa monitor. That's the point. Itu Yes. point pertama yang saya nak highlightkan di sini. Apabila kita on rawatan, kita always monitor. Itu rules number one. Okay. Tak apalah puan ambil thyroid ni, tak apalah jumpa saya 2 tahun lagi. No, we never do that. Alright. So sekali lagi, setiap 6 bulan, kita always monitor your requirement. Itu penting. Agak dry sikit menjawab soalan begini ya, tetapi this very practical questions. I like this. Yeah. Dan apabila kita monitor 6 bulan akan datang and your thyroid hormones improve, itu tak? Level to improve and you feel better, you feel good. The issue, selagi tidak melebihi, bukan masuk Dr. Linda, selagi tidak berlebihan, berlebih-lebih. So we continue. We can continue because as we age, thyroid hormone pun berkurangan. Okay, sekali lagi, as we age, setiap wanita apabila berusia dia akan menurun thyroid hormone. Sebab tu thyroid hormone is one of the kita panggil one of the anti-aging hormone. Okay, dia memberi banyak manfaat kepada wanita. So sekali lagi Puan Siti Suraya, for now continue dulu. Dr. Malinda akan memberi penerangan yang begitu juga. Nanti after 6 bulan, setahun, 2 tahun, kalau level anda bagus, boleh teruskan. Okay, thank you. So that's the good questions from Suraya, from Puan Siti Suraya. Okay, what else? Okay. Sorry, just to add a little bit on the answer yang Dr. Linda cakap tu. Please, Yes, we're always following up on our patients every 6 monitor. months for their levels, but we are constantly also following up every month to to see how they are or asking how they feel. So, Itu clinically. Daripada yes, tahap klinikal, apa anda rasa, kita yes, always close monitoring. Kita sangat ada perbincangan antara doktor dan pesakit. yes. Setiap bulan sebenarnya. Ya, Itu betul. point Dr. Iman tadi. So jangan jemu untuk jumpa kami setiap bulan. So Dr. Iman dah bagi hint. Kalau nak datang setiap bulan. Virtual or face to face. Ya. Sebab sekarang ni kita tahu, kita walaupun pada jauh, kita masih boleh reach you all. Okay. So kita bertanya ada tak masalah lain-lain when you on the regime. Okay. Yes. So sekali lagi, anything to add on Iman? Is that I okay? think that's all. Yep. Okay, So let's great. look for other questions. Nice. Dr. Linda, do you Yes. see Alright. any questions? From Sakina, ada tak diet plan untuk problem thyroid ni? Ya, hyperthyroid pun ada, hypothyroid pun ada. Yes, we do have. I'm in the meet with the doctors in our group. Kita nak tengok Dr. Iman sebenarnya akan come out with a plan untuk hypothyroid dan untuk selalu kita nak fokus pada hypothyroid kan? Dia ada regime dia. Nanti kita boleh share. Boleh? So diet plan in general macam kita cerita tadi. What food that not to be taken or to be restrict. Dah Yeah. nampak tadi kan? So apa makanan yang boleh dielakkan untuk orang yang hypothyroid? Yang kita dah cerita tadi. Dan apakah Yes. thyroid hormon-hormon yang secara umumnya apa kita cerita tadi, selenium bagus untuk thyroid. Jadi kita perlulah makan-makan diet plan yang tinggi dalam selenium, in selenium sebagai contoh. Kan? Sebenarnya jawapan tu dah ada. Sebenarnya kita tak naklah just makan-makan pil tetapi tak nak tak fokus kepada diet plan juga. Okay? Boleh? So sekali lagi that's the I think Puan Sakina, we got answers for you. Kalau nak in detail, boleh PM tepi. PM Dr. Iman. Okay? Kita dalam proses untuk mengeluarkan booklet ataupun flyers untuk regime-regime thyroid ni. Okay? Maksudnya bila dalam consultation boleh, macam Dr. Linda cakap, kita cakap about a lot of things during consultation, so sometimes boleh forget, so we need like a reminder. Betul. Sebab tu consultationnya berulang-berulang. Maksudnya come in series. Dia bukan one consultation habis. Lepas tu ada soalan lagi. Tak boleh, kena review lagi. Alright, Yes. this is nice Dr. Iman. Okay. From Siti Zubaida. Doktor, saya ada soalan. Saya ada hypothyroid, makan ubat thyroxine, tapi kenapa still simptom-simptom tu masih saya rasa walaupun dah setahun on ubat?
Inilah nak habaq tadi. Dah Hmm. habaq dah, Tuman dah Ha, habaq. Ya betul. Allah. Okay. So, sekali lagi Siti, even you do your blood test, the thyroid function tests are normal. When he goes to your doctor, dia kata, yes, you are in normal range. Nak habaq lagi sekali lagi, Hmm. okay? Normal. Anda boleh normal, hidup biasa-biasa, tapi you may not be optimum. Take my word. Yes. Alright. So in functional medicine's approach, we use the word optimum. Kita Yes. tak nak kita berada dalam biasa-biasa range. Hidup kena luar biasa, Siti Zubaidah. That's the point. Alright. So sekali lagi, thyroxine, keywords kat sini, T4 only pills. That's not wrong with taking that. Alright. So untuk pengetahuan yang menonton, L-thyroxine's only T4. Right, there's no wrong with taking by taking that again. But if you need help, if you say symptoms still not alright, come we can do a lot of interventions by doing that. Okay, right. Yes. So jawapannya dah jawab. Right, thank you sayang, Siti Zubaida. Okay, Puan Hana comment. I like this comment. I believe it's not only supplements. Changing lifestyle also important. Bingo, we said it already. It's not about pills, it's not about just taking pills, but how you treat yourself with lifestyle. Yeah, I Okay? couldn't agree more with Puan Anna because Oh, sure. with the diet and lifestyle choices, it can work wonders when it comes to treating and healing your thyroid. All disease begins in the gut. Yes. We know this, no? Nak merawat, heal the gut. Nak heal the gut, apa yang masuk kat mulut dulu. Betul? Alright? So sekali lagi, we congratulate Puan Hana for this statement. Please follow her. This one. Next one. I think this time round is better because we can Yes. interaction. This one can get a lot more questions kan. Banyak lagi ke soalan? Okay, tak Yeah. apa. Kita pergi lagi. Alright. What is this? From Siti Rahma. Apa beza thyroid function test dengan T4 and TSH? Cute ni soalan. Apa beza? Alright. TFT is thyroid function test sayang. Boleh? Thyroid function test tu umbrella. Ni umbrella TFT. Tulis gambar umbrella tu nama dia thyroid function test. Bawah umbrella tu ada T4 and TSH. Boleh? Bawah T4 tu ada satu lagi hormon yang diberi nama T4 and TSH. Itu je kena faham. Kalau nak keluar Dr. Indah dukir diagram sekejap lagi jadi kelas Yes. year 1 medical student sekejap lagi. Jadi kelas medical student pula sekejap lagi Dr. Indah buka kelas. In general, dia ada control daripada otak, dia ada control daripada organ, daripada thyroid ni. Okay? Apa-apa daripada badan kita, dia akan dikontrol daripada otak, daripada brain. Okay? TSH tu daripada brain. Ya, so cukup dulu, tak perlu nak faham, terlalu detail. Faham je lah, untuk kalau thyroid function test ada 3 tu. TSH, thyroid stimulating hormones, ada T4 and T3. Baik? Thank you. Agak jelas Okay, next. Dr. Iman, boleh baca? Can help me to Okay. please go this. Thank Sekejap, you. I lost the... Okay, alright. Okay. Mm-mm. Doktor, umur pun boleh jadi faktor ke untuk badan kita less produce thyroid hormone? I think Dah Dr. cerita Linda dah tadi. clearly cakap tadi. Yes, Mm-mm. with aging memang kita punya hormone production akan berkurangan. Yes, Okay, so okay, that's why kita clear kena ya. selalu buat screening and Senang then je. kita punya levels. Okay, senang je. Okay. Thank you Puan Shikin Yusof kerana bertanya. Thank you. Macam nak bagi hadiah je lah siapa yang banyak bertanya tu Mak. Macam nak bagi Betul. hadiah je malam ni. Tak tahulah kejap-kejap Ha. Okay, kita ada Masya Allah ada 5 minit lagi untuk berakhir tapi ada soalan lagi. Okay Dr. Iman, this is Okay. important. Alright, Ni so macam nak doktor, masuk kelas medical TSH student reading ni. saya TSH reading saya sangat tinggi, 37. Apakah Ya. kaitan dengan low reading of T4? Hmm. Linda?
Okay. Alright sayangku. T3, kan kita Dr. Linda sebut dah. T3 Siti Suraya, T3, T4, THH. Ada 3 perkara. Okay, maybe admin boleh komen. Kita sekejap. Ada T3, ada T4 and THH. Dr. Linda katalah kan masuk kelas medical student tak kan? Okay. T4 berada dekat atas, kat brain. So, kita selalu bagi analogi begini. Brain ni macam mak, thyroid ni macam anak. So THH daripada brain, ingat? Selalu datang jumpa Dr. Linda, Dr. akan tulis diagram macam tu ya. THH daripada brain, mak. Anak kat organ thyroid keluar T3 dan T4. Now soalannya low T4. Pandai. Thank you Amin. Now T4. Soalan Siti Suraya, T4 rendah. T4 kat keluar daripada mana? Anak. Kalau anak malas, T4 keluar daripada anak. Thyroid ya, malas. Kalau anak malas, mak buat kerja ke mak diam? Tolong jawab. Siapa yang ada anak? Kalau anak malas, mak kat brain ni malas juga ke, bising ke, diam? Come on. Mak akan pening kepala. Ya, mak lagi buat kerja. Mak buat kerja apa? Membebel dulu. Mak mesti marah dulu. Mak akan hinggap tak? Mak buat bising tak? Of course. Mak kat atas, THH akan terus dirembeskan untuk make sure anak buat kerja. Kalau Dr. Linda bagi explanation yang macam bukanlah salah daripada medical, nak bagi mudah cara. So sekali lagi untuk menjawab, selalunya memang susah nak faham sikit lah benda T3, T4 ni. Kadang doktor pun kurang juga, confused juga dari begitu. THH akan kerja keras. THH daripada mana? Brain, mak. So THH akan banyak. Soalan puan tadi, Puan Siti kata THH saya sangat tinggi. Betul lah, THH 37 keluar banyak, rembes dengan banyak dengan harapan anak buat kerja. T4 dah rendah. Betul atau salah? Itulah kaitannya sayang-sayangku Siti Suraya daripada semua yang menonton. Okay? Dan T3 juga akan rendah. Begitu. Okay? Selainnya, tag dulu. Nanti banyak lagi nak nak faham pasal anak dengan mak tu ya. Okay, so good questions. Ada satu lagi Dr. Iman, kita go on. Okay, alright, doktor, apa jenis makanan yang menyebabkan masalah thyroid? Daripada siapa? Dr. Iman tolong baca, Dari kesian diorang Mas yang Suryani. ni. Okay. Cuba So tadi cerita. kita dah show slide yang apa, some food yang boleh damage kita punya thyroid health. So Betul. Dr. Linda pun dah share tadi, gluten, high gluten food, sugary food, carbonated drink, junk food, caffeine. Betul. Cabbage, very Yes, nice. cruciferous vegetables. Yes, so all this memang boleh affect kita punya thyroid. Okay, dengan harapan thyroid yang low tadilah. Ya, so kita bermanfaat. Thank you so much. Allah, kita dah 2 minit lagi nak berakhir. Tak apalah, kita teruskan ya. Ada Yes, satu lagi. Siti Suraya jawab tadi. Sangat jelas. Sangat Terima jelas. kasih doktor. Muah. I pun love you. Dah jelas. Harap faham malam ni ya. Tidur jangan mimpi-mimpi thyroid. Okay. So sekali lagi saya baru faham bila terangkan problem hormone. Harap faham insya-Allah. Sebarkan pemahaman anda. When you understand, you keep sharing, manfaat tu lebih berganda-ganda. Okay? Thank you so much Siti Suraya. Come forward. Okay, mak ligat lah. Mak lagi ligat. Oh, dia cakap dia. Puan Sri Akmalia faham mak buat kerja. Okay, soalan lagi. This one. Kita teruskan insya-Allah ya. But once we finish this set of questions, we should be good. Alhamdulillah. Okay, Dr. Iman, over to you. Alright. So doktor, normal ke thyroid gland membengkak ketika pregnancy? Wow. Okay. Apa-apa yang membengkak secara umumnya Nur Amalina Ishak. Cute je soalan. Alright. In general, Dr. Iman, what happened during pregnancy? So actually in pregnancy, so in pregnancy memang if we look at changes yang boleh berlaku dalam pregnancy tu, very good. Memang it can cause our thyroid gland to be a bit swollen. Betul?
But we always have to make sure that we screen, we do a screening test to see if the levels are still normal within the normal optimum range. Yep. If we Okay. found terlalu besar membengkaknya, kita ambil blood test untuk thyroid function test tadi. Alright? I'm not a pakar sakit puan, tapi kita tahu ini yang berlaku masa kita dulu-dulu masa training sebagai doktor pun kita banyak merawat ataupun melihat pregnant ladies, wanita mengandung, kita memang akan pegang daripada belakang, kita akan pegang thyroid tu. Okay? Apabila boleh pegang, kita tahu dia sangat membengkak. Okay? Dan kita akan suruh patient telan. Telan apa? Telan Elliot lah. Telan Elliot, bertelan Elliot, thyroid tu dia bergerak. Ada. Okay. Tu testing. Siapa yang tengok cermin, tengok depan, telan Elliot, dia bergerak. Maksudnya bengkak lah thyroid tu. Okay. So test yang Dr. Linda dah Dr. Linda dah share dah. Okay. Sebenarnya sekali lagi normal atau tidak, of course jumpa dengan doktor kita. Okay, apa lagi? Baru Ada faham. satu Iman nampak soalan. tak? Dr. Linda tadi. Okay, one more question I can see here from Puan Ana. Okay. Okay. Apa contoh makanan yang tinggi dengan selenium? Alright. So we have a lot of food yang rich with selenium. That would be Brazil nuts, brown rice, maybe seafood as well, seafood, eggs. Aduh, ini Google aja sudah keluar. Apakah Yes. makanan Puan Hana ni nak kena Dr. Linda ni. Ya, dia tahu ni, dia saja nak tanya soalan ya. Bagi soalan yang mencabar sikit, tak mencabar Iman Dr. Linda jawab soalan. Apakah makanan tinggi selenium? Macam tanya Okay, ada doktor lagi pun satu makanan tinggi soalan vitamin kat D, sini. sama je. Okay, so you know that selenium yang dalam pemakanan boleh dapat all the nuts, tetapi mungkin tak cukup untuk merawat ataupun to help your thyroid functions. We need good dose. Alright? Okay, good dose means good high dose untuk thyroid. Okay, untuk conversions of the T3, T4. Faham Okay, contoh. Thank you. Ada lagi Dr. Iman? Rasa we have covered a lot of questions actually. Alhamdulillah. Okay, ada satu komen yang best. Rasa nak kena show. Wah. Ya, ada. Okay. Tu dia, panjang lebar ni. Dah kena marah Hantu Linda, dia tulis lagi. Cute kan? Taklah, bukan marah. Cari tahu apa yang tinggi selenium, cari sendiri. Okay, apa Dr. Iman cakap apa tadi? Okay, so saya sangat recommend kawan-kawan buat advanced hormone test. This Masya Sky Hill, Allah. understand your issues better and faham kenapa doktor recommend certain supplement. Dulu saya bedal je semua supplement yang orang recommend, but now I'm more focused. Alhamdulillah kesihatan saya nampak banyak improvement walaupun baru 3 bulan menjalani rawatan di Masya Sky Hill. Allah. Thank you so Very much. happy. Ya Allah. Thank you for your Ini comment. memang kena admin, memang kena bagi hadiah ni. Sorry to say, ini bukan suruh buat-buat punya, ya. Tak adanya makna kita nak suruh Puan Hana mengaku-mengaku, buat-buat pula bagi testimoni. Nanti admin raikan. We appreciate everyone and all you all here. That sebenarnya apabila you ownership your own health, seriously. Melalui kami, doktor-doktor yang anda improve. It's not so much on us. You are doing the good thing towards your health. Kalau anda tak pergi telan pil-pil tu yang tak membuat lifestyle changes, who get the results? Tak siapa yang dapat. Yang kami doktor-doktor ni membebel-bebel je, bagi-bagi ubat and you don't do. Sekali lagi, I congratulate all of you, especially Puan Hana yang sudi appreciate you to type this and to say a little bit about kebaikan kita bersama. Sebenarnya is all that usaha kita bersama melalui kami yang memberi rawatan and you get better. And remember, doctors treat, Allah heals. Allah juga yang maha menyembuh. Alright? So dengan ilmu, dengan ada ilmu di dada, dengan you buat tindakan, actions, and you come to the right channel, to the right person yang bantu and guide you, insyaAllah Allah heals. Allah juga yang heals, that's important. Right, thank you
saja nak kena marah dengan Dr. Linda. Memang nak kena marah Dr. Linda Puan Hana saja kena. Alright, I think that's so much. So I think this is one good also. Thank you for the explanation. Amalina Ishak tadi, Dr. Iman will say something about it. We come to the conclusion. Alright. Thank you for all the questions. I'm very happy to be here, me and Dr. Iman. I think this sessions is quite good, Dr. Iman. Kan? Kita Yeah. openly and say, some of the questions can be thrown to us. Maybe tak sempat dalam masa Betul, good discussion. Yes, And anything then that you at of course night, kita buat so santai everyone malam can Ahad ni. Nak Yes. kerja itu paginya, of course dah bersiap anak-anak sekolah. Sekolah ke anak? Entahlah, I pun tak tahu. I tak ada anak yang sekolah kecil. Sekolah ke esok? Tak tahu lah sekolah ke tak ni. So anyhow, thank you so much for being here untuk malam-malam Ahad ni. Malam ni nak bersama-sama esok, insya-Allah kita tingkatkan ilmu kita dengan look for ilmu, keep looking for mencari ilmu, bukan daripada kami saja, ramai lagi doktor-doktor yang berkongsi ilmu about pemakanan, about nutrition, about gut usus. Banyak lagi doktor-doktor di seperjuangan kami yang sharing di FB juga kan, yang buat kelas dan sebagainya. Dr. Linda ni tak rajin nak buat kelas. Kalau buat kelas ni mau 4 hari 4 malam tak bangun nanti kan. Seriously so much. So saya sangat sarankan follow all these doctors, right? But when it come to implementation, when it come to action, come forward. Jangan pergi belajar ilmu banyak tapi tak ada action. Thank you doktor for share. Rasa macam tak cukup masa. Dah 1 jam dah lebih waktu. Admin saya dah ketuk-ketuk dah ni. Doktor dah lebih waktu. Doktor 9.36, 16 minit lebih, 6 minit lebih dah ni. Thank you so much again. Thank you for yang penting. Kita sama-sama sayangi thyroid kita. Alright, semua orang pegang thyroid kat sana. Tolong. Semua orang pegang. Thyroid kita kat tengah ni sayangi thyroid. Macam mana kita sayangi jantung kita. Macam mana kita sayangi organ-organ lain dalam badan kita. This is part of the Allah berikan kita dengan kesempurnaan organ, kesempurnaan badan. Justru itu kita nak jaga nikmat ataupun amanah yang Allah berikan pada kita. So don't torture ourselves kan, mencarilah kesembuhan yang baik. Alhamdulillah, justru itu Dr. Linda sangat berterima kasih pada semua yang ada. Thank you so much again for being here. Ada last sebelum summary, ada summary sikit ataupun kita nak share sikit summary sebenarnya. Lagi jelas saya nak cakap di sini, listen to yourself. Sebenarnya badan anda telah memberi tanda-tanda that you must treat yourself. Listen and treat yourself first. Because in order for you to love others, you have to love yourself juga kan? And when it comes to treat yourself, do you know that all the hormones imbalance, gangguan hormon boleh di reverse? Saya selalu beritahu yang ni. Walaupun dah tahun baru, saya akan cakap benda yang sama juga. Sekali lagi, all the imbalance hormones can be reversed. Kita selalu risau, penyakit saya ni akan sembuh ke? Don't worry about tugasan Allah. We treat first. Kita cari kesembuhan dulu. Sekali lagi, all the emotional issue, all the imbalance hormone can be balanced, can be reversed, right? So let's come into this bullet train because it's moving very fast. Dr. Linda, saya dan Dr. Iman, semua kami mendoakan anda menyahut cabaran untuk kekal sihat. Itu dia. Okay, itu sudah dia lagi penutup untuk malam ni. Dan untuk bulan depan Dr. Iman, apa yang kita ada? So February kita akan celebrate World Cancer Day on 4th of February. So we have a lot of things lined up for next month juga. Betul. InsyaAllah another live session as well. Begini kita akan buat setiap bulan minggu kedua hari Ahad. Ya, setiap bulan kita akan ada live begini mengikut tema-tema celebration untuk awareness seperti tahun ini, bulan ini ialah Thyroid Awareness Month kan, dan bulan ketiga lagi special. Sebab ada banyak special untuk bulan 3, bulan 2 pun ada. So justru itu stay tune with us sebab nanti di Februari, sebab topiknya World Cancer Day ni, pada pendapat saya Dr. Iman, kami ni nak mengajak ramai-ramai untuk supaya
lebih cakna about how to combat kita panggil cancer. Ya, sebelum cancer tu come in, kita prevent dahulu. Yes. Betul? Justru itu saya say something Dr. Iman before I close the session. Okay, so I just want to say thank you so much all our viewers tonight, semua yang tune in, join us for 1 hour, and hopefully insyaAllah you've learned a lot of things dengan kita, and also know more about your thyroid health. Wow, thank you so much Dr. Iman for being here with me as my sparring partner. InsyaAllah minggu depan ada ramai lagi sparring partner saya untuk kita mengupas banyak lagi topik menarik insyaAllah. Justru itu segala salah dan silap bertindak ampun dan maaf, segala kelemahan datang daripada kami sendiri dan yang baik itu daripada Allah Subhanahu Allah yang memberi rahmat kepada kita semua. Thank you so much again for all yang bersama-sama kita sekali lagi. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih. I love all of you. Love, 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 love. So that nanti kita boleh berjumpa di lain masa dan lain ketika. Thank you so much again. Dr. Indah sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Jaga diri, jaga emosi, selebihnya Allah bantu. Bye everyone.